penyumbang yang kompleks dan bersifat multifaktorial. Berdasarkan pelbagai kajian yang dijalankan, faktor-faktor yang menyumbang kepada tingkah laku bunuh diri atau percubaan bunuh diri adalah multifaktorial dan kompleks. Hasil kajian mendapati kebanyakan daripada mereka yang melakukan percubaan bunuh diri mengalami masalah kesihatan mental yang menyebabkan mereka tidak berupaya untuk membuat keputusan dengan rasional. Majoriti kes percubaan bunuh diri juga adalah di bawah pengaruh substance seperti alkohol dan dada yang semakin menyukarkan mereka untuk berfikir secara rasional. Mereka yang melakukan percubaan bunuh diri atau mencederakan diri sendiri adalah dalam situasi krisis dan mengalami kesakitan emosi. Mereka bersikap ambivalence terhadap kematian iaitu keinginan untuk mengakhiri kesakitan emosi yang dihadapi dalam masa yang sama ingin diselamatkan dan terus hidup. Kajian terkini yang ter diterbitkan pada tahun 2022 menunjukkan terdapat penurunan kadar kematian bunuh diri di negara yang telah meminda atau memansuhkan undang-undang untuk tidak menjenayakan kesalahan cubaan bunuh diri. Kelima, isu penurunan kadar kematian bunuh diri di negara yang melaksanakan dikriminalisasi pencubaan bunuh diri. Sekiranya seorang individu itu dipenjarakan atau dihapus dihadapkan prosedur undang-undang, tindakan ini akan melambatkan bantuan kesihatan kepadanya dan meningkatkan risiko bunuh diri terhadap individu tersebut. Sehingga kini tiada bukti kajian jumlah yang menyokong atau membuktikan undang-undang yang menjenayakan percubaan bunuh diri dapat mencegah perbuatan tersebut dalam masyarakat. Selagi pemansuhan Seksyen 309 Akta 574 tidak dilaksanakan, undang-undang ini akan masih boleh diamalkan dan berterusan memberi kesan negatif kepada individu yang memerlukan bantuan kesihatan mental. Pengalaman ini boleh menimbulkan kesan trauma kepada mangsa dan individu lain yang mempunyai kecenderungan atau berisiko tingkah laku bunuh diri. Kesehatan adalah aset yang tidak ternilai harganya kepada semua individu. Selain menyumbang kepada ekonomi negara, rakyat yang sehat dan hidup dengan lebih berkualiti dapat menikmati berkemakmuran ekonomi negara pendekatan mengutamakan kepentingan kesihatan awam adalah selari dengan hasrat kepimpinan kerajaan perpaduan yang berhatin terhadap kesejahteraan rakyat dan komited melaksanakan agenda reformasi undang-undang selaras dengan visi membangunkan Malaysia madani bagi menuju sebuah negara bangsa yang maju dan sejahtera daripada semua aspek termasuk kesihatan mental. Dengan ini tuan yang betul saya mohon mencadangkan. Sekian terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri, ada yang menyokong? Sri yang betul saya mohon menyokong. Terima kasih. Alian Ahmad, masalah di hadapan majlis ialah satu apta untuk memindah kanun keseksaan dibaca kali kedua sekarang dan terbuka untuk dibahas. Alian Lim Ahmad, di hadapan saya ada seramai Sebelas orang. Ahli yang hendak membahas. Maka saya membuat ketapan uh, bahawa masa yang diberi adalah tujuh minit. Yang pertama. Saya mohon uh, satu soalan. Bukan nak nak bahas. Uh, kerana ketiga-tiga apa tu akta ini dia berkait antara satu sama lain tentang apa dia masalah mental itu. Jadi apakah uh, kita terpaksa menunggu pada setiap satu ataupun kita boleh tiga-tiga kita boleh bahas sekali ke tuan. Saya mohon uh, satu cerahan. Uh, terima kasih. Memang uh, satu persoalan bagus juga daripada sudut ilmiah dia. Tapi sudut amalan dan praktis kita di Parlimen ini dan peraturan dan perundangan kita memang satu persatu. Walaupun undang-undang tu closely related dengan izin, ya tetapi dia kena dibahas satu persatu. Itu yang pertama, yang keduanya pembentangan yang berhormat menteri memang memfokuskan kepada usul undang-undang ini. Dan undang-undang ini sebagaimana yang telah dia bentang panjang lebar oleh menteri memang mempunyai uh, latar belakang yang begitu unik sekali. Research di dari sebaliknya daripada sudut kes kesihatan, kesihatan badan, mental dan sebagainya semua dah dibuat. Jadi yang hormat kita tak dapat melainkan kita pindahkan peraturan. Ya, terima kasih. Uh, ya. Saya sekarang menyempur yang berhormat Leng Lengsawaran anak lelaki Datuk Sri Arumagam Agur Ar Ar minta maaf, Yang Mohd, doktor ni medical doktor. Ah, medical doktor. Ah, memang Dr. relevant person to discuss. Terima kasih, uh, Tan Sri Dipertua. Pertama sekali, saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan salam takziah kepada keluarga kedua-dua warga kerja Kementerian Kesihatan yang dengan tragisnya telah dipercayai membunuh diri di Lembah Kelang pada 4 hari bulan dan 6 hari bulan Jun yang lepas. Marilah kita sama-sama mendoakan dalam kepercayaan masing-masing agar roh mangsa ditempatkan di kalangan yang beriman. Tan Sri Yang Dipertua, saya menyokong penuh Akta Kanun Kesiksaan Pindahan 2 2023. Ini merupakan masa yang tepat untuk kita meluluskan Akta Pindahan ini kerana ramai di luar sana memerlukan bantuan dan sokongan mental. Dengan pindahan ini, perlakuan cubaan bunuh diri bukan bukan lagi satu kesalahan jenayah di bawah Akta 574 dengan izin decriminalizing societal in 21st century in Malaysia. Undang-undang negara kita digubal berdasarkan undang-undang penjajah kita yang lama. Berdasarkan kepada kajian saya di negara Great Britain, pemansuhan akta jenayah untuk perlakuan cubaan bunuh diri telah dilakukan seawal tahun 1961 di Australia, pemansuan berlaku pada tahun 1958 dan Island pada tahun 1993 dan di India pada tahun 2017. Data-data dari negara-negara tersebut telah menunjukkan bahawa untuk jangka masa yang panjang kadar percubaan bunuh diri menurun selepas pindahan pemansuan cubaan bunuh diri dilaksanakan pada tahun 2018 berdasarkan kepada kajian Serial et al telah mendapati bahawa setiap satu individu yang dikenal pasti cuba bunuh diri seramai 135 lagi individu yang terdedah kepada cubaan bunuh diri tersebut. Mengurangkan kadar kematian bunuh diri global sebanyak 1 per 3 pada tahun 2030 merupakan sasaran tunggal bidang kesihatan mental seperti yang telah digariskan oleh United Nations Sustainable Development Goals UNSDG dan plan tindakan kesihatan mental komprehensif WHO 2013 ke 2030. Menyediakan percubaan bunuh diri tidak dapat dinafikan bakal menjadi sebahagian daripada strategi pencegahan bunuh diri kebangsaan. Jika seseorang yang menghadapi tekanan mental dan cuba bunuh diri di bawah akta yang lama, mereka akan digolongkan sebagai penjenayah dan pengungkapan ini menghalang mereka daripada mendapatkan bantuan dan melambatkan intervensi untuk pencegahan bunuh diri. Tan Sri yang dipertua, terdapat beberapa faktor yang mempengaruhi keputusan bagi seseorang untuk melakukan percubaan bunuh diri. Selalunya, ia berpunca daripada kesakitan psikologi yang terlampau dan keputusasaan yang tidak dapat dielakkan. Sebaik-baik kerajaan dan komiti setempat harus berpaksikan kepada kemanusiaan dan sikap balas kasih belas kasihan. Lainan individu yang pernah mengalami cubaan membunuh diri sebagai individu yang memerlukan bantuan dan bukannya menjadikan sebagai penjenayah di mahkamah undang-undang. Negara kita harus menggalakkan tingkah laku mencari bantuan dengan izin help-seeking behaviour. Cakap saja, jangan kita malukan, malu dan menstigmakan mangsa yang keluar untuk meminta bantuan. Tingkatkan akses kepada perikmatan kesihatan mental. Tambahkan bilangan pakar kesihatan mental dan pegawai khidmat sosial yang dapat memberi kaunseling kepada si, pem, si pencuba bunuh diri. Berikan insentif kepada mereka yang belajar ilmu kaunseling dan mediasi ini dan bantulah mereka untuk meningkatkan akses untuk disebarkan kepada semua lapisan masyarakat yang memerlukan bantuan. Usaha bersepadu oleh pihak berkuasa kerajaan, industri kesihatan mental dan komuniti setempat dapat memulihkan rakyat kita yang memerlukan bantuan ini. Tan Sri Yang Dipertua, di sini saya ada beberapa soalan kepada Menteri. Selepas proses menindakan pencuman bunuh diri apakah persediaan warga kerja pegawai intervensi krisis yang akan menjadi responder pertama terhadap situasi berikut? Apakah usaha yang akan apakah usaha untuk meningkatkan akses kepada perkhidmatan kesihatan mental, memperluaskan ketersediaan klinik dan kaunselor kesihatan mental? Apakah usaha untuk mengurangkan kehalangan stigma sosial, kos rawatan dan cabaran dari segi geografi untuk mengakses penjagaan kesihatan mental. Apakah usaha dari segi penyebaran maklumat berkenaan bantuan yang disediakan untuk individu yang menghadapi tekanan emosi? Apakah strategi komunikasi kepada semua rakyat susulan daripada kelulusan cadangan pindahan ini? Ini cukup penting untuk menggalakkan lebih, lama rakyat, lebih ramai rakyat untuk yang tertekan untuk mendapatkan bantuan. Kesemua persoalan saya di atas adalah penting untuk dijawab untuk memastikan kita menyediakan dengan izin end-to-end -end implementation dengan kelulusan akta pindahan ini. Saya ingin mengucapkan tanya kepada Menteri dan sekali lagi saya ingin menegaskan sokongan penuh saya terhadap pindahan akta ini. Terima kasih. Salam hormat. Terima kasih, Yang Muhammad. Sekarang saya mempersilakan Yang Berhormat Datin Hajah Ros suriyati alam Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Tuan Yang Dipertua, Taudiah terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kerana memberi, memberi kebenaran saya untuk turut sama dalam perbahasan Rang Undang-Undang Kanun Keseksaan 2023 hari ini merupakan hari yang sangat bersejarah dan merupakan satu langkah progresif oleh kerajaan madani dalam mereformasikan jenayah bunuh diri dengan pembentangan pindaan rang undang-undang pada hari ini. Pembaharuan yang dilakukan merupakan perjuangan oleh pakar-pakar dan aktivis-aktivis kesihatan mental selama beberapa tahun dan akhirnya direstasikan pada hari ini. Umum kita mengetahui bahawa masalah berkaitan masalah bunuh diri ini bukanlah suatu isu yang baru. Malah telah wujud sejak sekian lama di Malaysia ini. Kajian menunjukkan individu yang mengalami kemurungan berisiko dua kali ganda ataupun dua puluh kali ganda mempunyai tingkah laku membunuh diri dan kematian akibat membunuh diri. Sekiranya kita melihat kepada tinjauan Kebangsaan Kesihatan Mobility 2019 telah mendapati bahawa hampir 500,000 orang rakyat Malaysia mengalami gejala kemurungan ataupun satu per tiga daripada orang dewasa di Malaysia mengalami salah satu masalah kesihatan mental. Malah pandemik COVID-19 yang lepas telah memburukkan keadaan di mana ramai yang menghadapi pengangguran pengasingan dan ku sekarang mendapat bantuan kesihatan mental kerana pelbagai perintah kawalan pergerakan telah menyekat pergerakan mereka. Selain dari isu yang saya sebut tadi, kes bunuh diri sekarang ini juga didorong oleh pelbagai faktor lain antaranya provokasi atau kes buli oleh pihak ketiga. Sekiranya kita lihat kepada kes buli ini, boleh jatuh pelbagai kategori antaranya buli di sekolah tempat kerja malah boleh juga boleh membawa kepada masalah mental. Ini akan membuat si pemangsa cenderung untuk bunuh diri akibat dari tekanan dan perbuatan jahat oleh pihak ketiga. Maka dengan itu langkah kita pada hari ini untuk klasifikasikan percubaan bunuh diri sebagai satu penyakit dan bukan sebagai jenayah merupakan satu langkah yang tepat dan murni. Syabas, saya ucapkan kepada menteri dan pegawai-pegawai kementerian yang bertukus selumus membawa RUU ini di mana membawa sinar baru pada pesakit mental. Tuan Yang Di-Pertua, disebabkan masa berbahas yang singkat, maka saya ingin terus kepada soalan-soalan saya mengenai RUU ini. Saya ingin bertanya, adakah akta ini atau pindaan ini memberi pelindungan kepada kes-kes yang baru yang baru saya sebut tadi? Adakah hasutan seperti kes buli maya atau fizikal dan provokasi dapat dirangkumi malah dilindungi oleh pindaan dalam akta ini? Seterusnya saya ingin bertanya mengenai kes-kes buli di alam maya ataupun di media sosial. Adakah ia terangkum di bawah Seksyen 305 dan Seksyen 306 yang merangkumi kes-kes buli cyber? Adakah ada peruntukan di bawah seksyen tersebut untuk memberi lebih perlindungan kepada mangsa-mangsa tersebut. Selain dari itu, apakah tindakan-tindakan undang-undang yang boleh diambil ke atas si pelaku yang melakukan buli pada pemangsa sekiranya disabit kesalahan? Saya juga ingin bertanya mengenai tahap klasifikasi bunuh diri atau percubaan bunuh diri yang dianggap sebagai bukan jenayah. Untuk perkara ini, apakah tinjauan pakar kesihatan dan pakar perubatan untuk mengklifikasikan ia sebagai bukan jenayah? Kenapa saya bertanya mengenai perkara ini? Kerana saya khawatir ada pihak sanggup manipulasi demi untuk keuntungan diri sebagai contoh untuk buat tuntutan insurans atau kes sivil lain. Yang terakhir saya ingin tanya, apakah akses kesihatan yang boleh diterima oleh pesakit selepas pihak berkuasa menyelamatkan beliau dari percubaan membunuh diri? Tuan yang bertua, itu saja yang saya ingin bahaskan dalam RU ini. Saya cuma ingin menyatakan bahawa percubaan bunuh diri adalah merupakan tingkah laku atau perbuatan di mana merupakan impak daripada ketidakupayaan fikiran atau kecelaruan psikiatrik. Oleh itu, mereka yang cuba membunuh diri perlu dibawa ke hospital bagi mendapatkan penilaian lanjut dan diberi rawatan sewajarnya. Mereka tidak seharusnya disabitkan dengan jenayah kerana mereka di dalam, berada di dalam keadaan mental yang tidak stabil. Dengan kata-kata saya ingin menyokong rang undang-undang kanun keseksaan 2023. Terima kasih. Terima kasih, Yang Hormat. Sekarang saya ingin menyemput yang berhormat Datuk Kasabadas Terima, Terima kasih Yang Dipertua Bagi saya peluang untuk berbahas dalam RUU ini Saya ingin menarik perhatian Yang berhormat Menteri Mengenai satu kes cubaan bunuh diri Yang melibatkan OKU Yang berlaku pada Disember tahun 2019 Kes tersebut telah dibicarakan Di Mahkamah Magistrate Kuala Terengganu Dan Mahkamah telah mensabitkan hukuman penjara enam bulan terhadap lelaki OKU tersebut tersebut yang ditahan kerana cuba untuk membunuh diri di sebuah rumah. OKU tersebut telah dirujuk kepada Hospital Permai Tampoi di Johor selepas diarahkan oleh mahkamah dan anehnya hukuman pembenjaraan tersebut dikekalkan biarpun tertuduh telah disahkan mengidap tekanan mental penghakiman tersebut insan OKU yang telah mengundang pelbagai reaksi kurang senang daripada orang ramai termasuklah NGO Lawyers for Liberty dengan izin LFL dan Persatuan Hak Asasi Manusia Hakam. Hakam telah menzahirkan kekecewaan terhadap sabitan yang diputuskan dengan menyifatkan hukuman pemenjaraan tersebut sebagai kurang kemanusiaan berbicara ber uh, mengenai kes tersebut saya secara peribadi berpandangan bahawa justifikasi penghakiman tersebut yang dibuat oleh mahkamah seharusnya bersandarkan kepada keadaan kesihatan mental tertuduh iaitu lelaki OKU tersebut dan bukannya kepada perbuatan semata-mata ini. Saya secara peribadi tidak pernah bersetuju terhadap mengklasifikasikan bunuh diri atau cubaan membunuh diri sebagai perbuatan jenayah. Sebaliknya, saya melihat bahawa perbuatan tersebut dicetuskan oleh kegagalan persekitaran masyarakat yang sering kali menyisihkan penyakit mental yang memerlukan perhatian dalam aspek rawatan dan bimbingan. Oleh sebab itu, mana-mana individu yang ditahan atas kesalahan attempted suicide dengan izin seharusnya dirujuk dengan segera kepada pakar psikiatri seperti yang digariskan dalam Seksyen 11, Subseksyen 4, Rang Undang-Undang Kesihatan Mental. Tata cara tersebut sepatutnya menjadi amalan yang harus dibudi bicara oleh pihak penghakiman biarpun pada ketika dan saat itu bunuh diri iaitu suicide serta cubaan bunuh diri attempted suicide dengan izin masih diklasifikasikan sebagai jenayah yang tertatmaktub dalam Seksyen 309 Akta Kanun Keseksaan. Perkara tersebut senada dengan apa yang telah disuarakan oleh LFL yang dengan tegas tidak bersetuju dengan hukuman penjara dan yang disabitkan oleh lelaki OKU tersebut yang merupakan pers, dengan izin person who lacks mental capacity seperti yang disebut dalam rang undang-undang ini seperti mana yang turut ditekankan oleh lawyers for liberty dan hakam mendiang tur iaitu mendiang ini ialah uh, Liu Menteri dulu uh, Liu Wiyokyong yang bahasa beliau adalah uh, apa ni uh, the changes were, were taking place for this amendment ee uh, ditekankan oleh lawyer soliberti dan mendiang turut men menyatakan pendirian eksekutif ni bahawa prejudice terhadap individu yang cuba untuk bunuh diri di negara ini harus dinotahkan menerusi perundangan ia perlu didukung dengan penyediaan rangkaian rawatan kesihatan mental yang holistik di samping perwujudan pelbagai akses kepada sokongan kesihatan mental kepada rakyat yang selama ini mengalami depresi dan masalah-masalah mental lain yang memerlukan rawatan serius. Hal tersebut penting boleh bagi membolehkan setiap undang-undang yang digubal berupaya menjadi katalis kepada usaha-usaha kerajaan dalam melindungi pesakit mental yang pernah ditahan atau cuba cubaan bunuh diri. Bak kata pepatah English, better late than never. Komitmen reformasi perundangan yang dizahirkan menerusi pindaan Akta 574 ini diyakini mampu melindungi lebih ramai lagi pesakit mental khususnya OKU daripada sebarang hukuman yang tidak bersifat kemanusiaan yang langsung tidak menyumbang kepada pemulihan kesihatan mental mereka. Berkait dengan perihal yang saya nyatakan dalam perbahasan ini, saya ingin membagikan beberapa persoalan. Pertama, berapakah jumlah individu yang telah dipenjarakan atau atas pertuduhan cuba atau membunuh diri? Kedua, apakah bentuk rawatan sokongan atau pemulihan yang disediakan selama ini kepada setiap individu yang dipenjarakan bagi pertuduhan tersebut? Ketiga, apakah pembaharuan yang akan dilaksanakan terhadap rangkaian perlindungan sosial serta perkhidmatan kesihatan mental di seluruh negara sejajar dengan kuat kuasa pindaan Akta 574 ini. Sejauh manakah pembaharuan yang akan dilaksanakan berupaya melindungi pesakit mental daripada terus berada dalam persekitaran kehidupan yang menjejaskan kesihatan mental mereka? Tantri yang dipertua Sekian sahaja ucapan perbahasan saya Dan saya mohon menyokong Sekian terima kasih Terima kasih uh, Sekarang saya jemput Yang berhormat Tuan Abun Sui Anit Tak ada uh, uh, Maka saya sekarang menjemput Yang berhormat Tuan menolong Muhammad. Terima kasih Datuk Sultan Sri yang dipertua. terlebih yeah. uh, dahulu saya mengucapkan tahniah di atas pelantikan sebagai speaker uh, yang dipertua Dewan Negara. Uh, terima kasih juga kerana memberi peluang kepada saya untuk terlibat di dalam perbahasan iaitu akta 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 kanun kesesaan pindaan nombor 2 2023. Apapun saya mengucapkan terima kasih kepada kerajaan kerana telah meminda akta ini untuk memberi peluang kepada uh orang yang cuba untuk membunuh diri ini supaya mereka tidak uh, diambil tindakan dan juga tidak teraniaya Bagi saya ini adalah satu langkah yang sangat baik di mana kita mahu orang yang cuba membunuh diri ini supaya mereka diberi nasihat dan kaunseling dan tidak seharusnya dipenjarakan. Dan kita memang akui bahawa uh, negara kita agak uh, terlewat di dalam pindaan akta ini, apapun kita uh, belum terlambat kerana telah mengambil langkah-langkah yang sangat baik ini. Dan uh, uh, kalau kita tengok rekod uh, pada tahun uh, 2021, uh, jumlah percubaan membunuh diri adalah seramai 1,142 orang. Dan peningkatan ini agak tinggi iaitu 80%. 80% lebih kalau kita bandingkan pada tahun 2020 iaitu seramai 631 kes dan uh, Uh, mengikut rekod daripada PDRM pada tahun uh, 2022 iaitu sepanjang selama tempoh 6 bulan uh, seramai 467 kes di mana kalau kita tengok di sini uh, percubaan untuk membunuh diri ini uh, kita tengok semakin meningkat uh, kalau kita tengok pada uh, tempoh PKP tempoh hari dan uh, memang banyak kes-kes ...berita-berita perjuangan bunuh diri ini dan yang terbunuh itu pun uh, ramai. Dan kalau kita uh, tengok, uh, kita sedia maklum berbagai uh, punca uh, perjuangan bunuh diri ini adalah... Uh, ...punca utama adalah kemurungan dan juga uh, faktor kemiskinan uh, dan juga berkenaan dengan hutang. Di mana Tan Sri yang dipertua, saya tengok uh, pada masa sekarang ini... Hmm, perjuangan buruh diri ini kebanyakan mereka membuat pinjaman ha, seperti di, dengan ha, pinjaman yang tidak berlesen, ha, alung ini kerana mereka ini diganggu ha, diganggu oleh pemberi pinjaman ini, mengganggu kehidupan mereka, bukan peminjam sahaja tetapi keluarga mereka ataupun uh, mak ayah ataupun uh, anak uh, isteri mereka ataupun suami kalau isteri yang membuat pinjaman dan ini memberi tekanan kepada mereka dan uh, sebenarnya apakah langkah-langkah kerajaan untuk mengatasi uh, pemberi pinjaman yang uh, mengganggu gugat uh, me peminjam ini sekiranya mereka tidak melakukan uh, bayaran sebab kalau kita tengok sebenarnya yang Me mewawarkan ataupun yang memberi pinjaman ini mereka melakukan promosi secara terbuka. Mereka menyediakan uh, ada nombor telefon di situ dan uh, mereka menggunakan media sosial dan sebagainya dan sebenarnya agak mudah bagi kerajaan untuk kita menjejaki uh, pemberi uh, pinjaman ini dan sehingga menyebabkan uh, peminjam ini untuk membunuh diri. Jadi apakah sebenarnya peranan kerajaan untuk mengurangkan kes-kes seperti ini yang sering berlaku. Dan begitu juga kesepitan hidup ini di mana mungkin mereka dibebani oleh hutang dan mereka terpaksa rumah kena lelong dan berbagai aset pun kena ambil oleh pihak bank dan akhirnya mereka di di declare bankrupt dan sebagainya. Dan apakah sebenarnya selepas itu peranan kerajaan apabila aset mereka telah dilelong dan juga mereka telah hilang punca pekerjaan untuk mengatasi kes-kes seperti ini. Dan soalan saya terusnya adalah yang berhormat Menteri, berapa orang sebenarnya yang telah dipenjarakan setakat ini, jumlah dia yang telah untuk pujuan untuk mul diri ini dan didakwa di mahkamah dan dipenjarakan. Dan uh, apakah juga uh, selepas ini apabila akta ini lulus nanti uh, orang yang telah dipenjarakan ini akan diberi keampunan uh, ataupun akan di akan uh, dipendekkan jumlah pemenjaraan tersebut. Uh. Jadi apakah uh, langkah kerajaan selepas ini dengan uh, orang yang telah dipenjarakan ini dan uh, Apabila akta ini diluruskan juga adakah juga orang yang yang terlibat di dalam percubaan pembunuh diri ini biasanya adalah di antara ada kes-kes lain di mana mereka telah melakukan perkara yang tidak baik seperti membuat pinjaman bersama dan akhirnya kawan itu telah cuba untuk membunuh diri dan adakah orang yang kedua itu juga akan diambil tindakan. Jadi uh, apapun saya uh, Tan Sri yang dipertua uh, menyokong uh, akta pindaan akta kanun keseksaan pindaan nombor 2 2023 ini. Sekian terima kasih. Terima kasih. Yang Berhormat, uh, saya sekarang menyebut Yang Berhormat Puan Rita Sarimah, anak Patrick Insol. Terima kasih Tan Sri yang dipetua. Selamat uh, pagi rakan-rakan uh, sekalian. Pindaan kepada kanun keseksaan khususnya pemansuhan seksyen 309 berkenaan kesalahan percubaan untuk melakukan bunuh diri adalah pada uh, uh, hemat saya adalah pengiktirafan bahawa percubaan untuk melakukan bunuh diri merupakan satu penyakit dan perlu ditangani dengan ihsan bukan hukuman perlu ditangani dengan rawatan bukan penjara Pemansuhan Seksyen 309 ini juga merupakan pengiktirafan bahawa percubaan untuk melakukan bunuh diri adalah akibat ataupun dengan izin outcome dan penyebab-penyebabnya perlu ditangani. Setimana yang dihuraikan oleh yang berhormat Timbalan Menteri Undang-Undang sebentar tadi, majoriti daripada percubaan untuk melakukan bunuh diri dikaitkan dengan masalah kesihatan tan mental. Kalau kita merujuk kepada statistik daripada kajian yang dilakukan oleh Kementerian Kesihatan pada tahun-tahun 2015 dan 2019 menunjukkan masalah kesihatan mental semakin membimbangkan dan pada tahun 2019 dianggarkan kira-kira setengah juta rakyat Malaysia berumur 16 tahun ke atas mengalami kemurungan dan Kementerian Kesihatan Malaysia mengunjurkan masalah akan terus meningkat. Jadi tindakan Kementerian Kesihatan untuk mempertingkatkan akses kepada kaunseling dan bantuan psikososial semasa Perintah Kawalan Pergerakan uh, berkuat kuasa dahulu amat berpatutan dan dengan uh, statistik yang amat menggerunkan ini saya berharap kerajaan meluaskan lagi akses kepada kaunseling dan bantuan psikososial uh, di, di seluruh negara dan uh, saya bersetuju dengan beberapa soalan yang telah dikemukakan oleh yang berhormat uh, Senator Dr. Lingga tadi tentang pakar... Uh, psikiatri dan juga um, apa nama sumber-sumber yang diperlukan untuk mempertingkatkan akses kepada rawatan uh, kesih uh, kesihatan mental saya bersetuju dengan soalan-soalan uh, dan perkara-perkara yang dikemukakan oleh yang berhormat tersebut dan seperkara lagi tansri yang dipetua um masyarakat Malaysia mempunyai persepsi negatif serta stereotip terhadap individu yang mempunyai masalah kesihatan mental. Disebabkan persepsi negatif ini, ramai individu yang ada masalah kesihatan mental rasa malu untuk mendapatkan bantuan. Oleh itu, saya cadangkan supaya kerajaan melancarkan kempen besar-besaran di seluruh negara, khususnya melalui sosial media, untuk mendidik dan memberi kesedaran kepada rakyat tentang masalah kesihatan mental supaya mengubah persepsi negatif rakyat terhadap penyakit dan pesakit kesihatan um, mental. Menjenayahkan persubahatan pelakuan cubaan membunuh diri seperti dicadangkan melalui pindaan kepada Seksyen-Seksyen 305 dan 306 adalah bernas dan wajar. Persubahatan atau abatmen dengan izin adalah perbuatan yang jijik, tidak berperi kemanusiaan dan harus dihukum. Tan Sri yang Di-Pertua... Memandangkan statistik masalah kesihatan mental melibatkan kanak-kanak amat membimbangkan, saya cadangkan supaya Kementerian Pendidikan dan juga Kementerian Kementerian yang berkaitan mempertingkatkan usaha untuk menimbulkan kesedaran, ya, meningkatkan kesedaran terutamanya di kalangan ibu bapa supaya mereka tahu mengesan gejala masalah kesihatan mental. Kadang-kadang ibu bapa ini tidak sedar bahawa anak-anak mereka sedang menghadapi kemurungan dan oleh itu uh, tindakan rawatan tidak diambil. Jadi saya merasakan dengan statistik yang amat menggerunkan adalah wajar perkara ini dilakukan eh, supaya intervensi dan rawatan dapat dilakukan. Uh, Tan Sri yang dipertua, saya melihat bahawa pihak kerajaan khususnya Bahayu telah uh, mengadakan uh, apa nama um tinjauan perbincangan uh, dan juga kajian yang menyeluruh uh, sebelum mengemukakan cadangan pindaan kepada kanun keseksaan jadi saya mengucapkan syabas dan uh, saya juga um, uh, dengan itu saya uh, menyokong usul untuk meminda kanun keseksaan sebagaimana yang dibentangkan uh, pada hari ini sekian terima kasih. Terima kasih. Ya, uh, sekarang saya ingin menyambutkan Uh, yang Berhormat Datuk Arman Azhar Abu Hanifah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih saya ucapkan kepada Tan Sri Yang Dipertua kerana membenarkan saya untuk turut serta dalam perbahasan pada hari ini. Tan Sri Dipertua, di mana yang kita ketahui pindaan rang undang-undang ini bertujuan menidakkan kesalahan percubaan untuk melakukan bunuh diri di bawah Akta 574. Bunuh diri ini biasanya disebabkan oleh tekanan dihadapi oleh mangsa hingga mereka merasakan mati ini merupakan jalan keluar yang paling mudah. Ada yang terlibat ini kerana masalah hutang, ada kerana putus cinta dan pelbagai masalah peribadi. Kita wajar atau tidak wajar untuk menghukum tindakan mangsa-mangsa ini, apatah lagi kita meletakkan ini menjadikan sebahagian jenayah kepada mereka. Mengikut statistik yang telah saya baca, hampir 500 juta eh 500 ribu rakyat Malaysia mengalami gejala kemurungan tinjauan kebangsaan kesihatan mobility 2019. Ini menunjukkan hampir satu per tiga orang dewasa mengalami masalah kesihatan mental. Situasi ini amat membimbangkan. Gejala kemurungan ini kadang-kadang sukar untuk kita perasan mereka yang menghadapi biasanya tidak menunjukkan apa-apa perubahan sikap. Bila kita melihat mereka, boleh kata kita boleh bertepuk tampar. Tetapi emosi mereka sangat tidak menentu. Tansin dan Pertua, pindahan dalam akta ini bukan satu perkara yang asing. Kita boleh ambil contoh negara seperti United Kingdom, Singapura dan juga New Zealand yang telah meminda undang-undang ini supaya mereka yang terlibat dalam percubaan membunuh diri ini tidak dihukum tetapi bantuan sepatutnya diberikan dengan sewajarnya kepada mereka. Ada satu persoalan yang ingin saya ketengahkan. Jika pindahan ini dilaksanakan kelak, apakah akan melibatkan juga mereka yang telah dijatuhkan hukuman sebelum ini? Adakah mereka yang menjalankan hukuman yang sebelum ini akan dilepaskan atau dibebaskan? Adakah juga mereka akan segera diberikan bantuan hikmat psikiatrik yang sewajarnya terhadap mereka yang terlibat dalam cubaan membunuh diri. Jadi pada hemat saya, pemekasaan perkhidmatan psikiatri perlulah segera dilakukan oleh pihak kerajaan. Adakah kempen sewajarnya supaya mereka yang terlibat segera dihadapkan bagi mendapatkan rawatan. Usahlah kita menyusahkan keadaan dengan kerana birokrasi dan sebagainya lawatan ke rumah atau tempat tinggal juga boleh dilakukan. Mangsa-mangsa ini bolehlah kita update keadaan mereka dari semasa ke semasa melalui sistem yang pernah kita guna pakai iaitu My Sejahtera. Tuan Syahir kehidupan kita hari ini sangat mencabar dengan kos sara hidup yang makin meningkat. Barangan yang makin meningkat desakan ini mengubah taraf kehidupan keluarga dan pelbagai faktor yang menyumbang kepada percubaan membunuh diri. Jumlah kes bunuh diri hari ini telah meningkat sehingga 81% pada tahun 2021 berbanding tahun 2020. Ini sangat merisaukan. Untuk setakat ini, saya nak tahu apakah langkah intervensi yang telah dilakukan oleh pihak kerajaan bagi membendung permasalahan ini. Saya ucap terima kasih kepada Timbalan Menteri yang begitu konsisten duduk dalam Dewan ini mendengar akta ini untuk ada penambahbaikan. Seterusnya dalam kesempatan ini saya nak mencadangkan kepada pihak kerajaan untuk perkasakan kerjasama dengan NGO-NGO berkaitan. Banyak dah mulakan inisiatif tetapi tidak dapat bergerak dengan agresif disebabkan masalah seperti kengkangan sumber dan tenaga. Kerajaan boleh memberikan inisiatif kepada mereka yang menggerakkan NGO-NGO ini supaya lebih banyak inisiatif yang mereka dapat mungkin boleh dihubungkan dengan bahagian kesihatan mental di pusat-pusat kesihatan terdekat kita faham kadang-kadang kerajaan juga ada keterbatasan tetapi dengan adanya NGO-NGO seperti ini dapatlah kita lihat angle mana kerajaan boleh membantu mereka dan angle mana kerajaan tidak perlu mencampur tangan tazkirah di ketua menjaga nyawa ini merupakan satu tuntutan agama lebih-lebih lagi bagi kita yang beragama Islam jadi segala usaha untuk menjaga nama uh, nyawa ini orang sekeliling kita perlulah dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Saya sebenarnya sangat bimbang dengan keadaan ini. Tak boleh kita nak bayangkan kalau anak-anak dan saudara terdekat kita yang mempunyai masalah dan tekanan yang sangat kuat sehingga terlintas untuk membunuh diri. Oleh itu saya dalam dewan yang mulia ini menyeru kepada mereka di luar sana untuk menonton, mendengar, menghayati degupan jantung keluarga terdekat kita agar kita lihat sama ada ada masalah tekanan mental atau tidak dalam keluarga terdekat kita. Jika ini kita perlu lihat, adakah mereka terfikir untuk bunuh diri dan apakah tindakan mereka untuk mencederakan diri mereka? Apakah bantuan segera? Semoga dipermudahkan segala urusan. Sekian sahaja daripada saya. Saya mohon menyokong taksi deputi. Terima kasih kepada Timbalan Menteri yang konsisten duduk dalam dewan dengar kita berbahas tentang isu yang amat penting ini demi agama, bangsa dan negara dan juga rakyat Malaysia. Sekian, terima kasih. Terima kasih Datuk Senator. Sekarang saya ingin menjemputkan Tuan Haji Abdul Nasir Haji Idris. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Uh, pertamanya saya ambil kesempatan untuk mengucapkan tahniah kepada yang dipertua uh, dewan atas pelantikan sebagai yang dipertua dewan. Uh, pertamanya dalam kita membahaskan rang undang undang penggantian Seksyen 305, Seksyen 306 dan pemotongan Seksyen 309 iaitu memotong untuk tidak mengenakan tidak dikenakan tindakan undang-undang kepada mereka-mereka yang cuba membunuh diri dan kalau kita rujuk kepada negara-negara ASEAN yang yang telah memansuhkan ataupun tiada undang-undang untuk kecelakaan cubaan bunuh diri seperti yang di Singapura telah uh, nyahkan uh, aturan ini uh, sejak 1 Januari 2020 lagi. Ha bagi diangkan Thailand tiada sebarang hukuman untuk kelakuan cubaan bunuh diri. Vietnam tidak sebarang begitu juga Timor Vietnam, Timor Timor, Kemboja. Indonesia tidak sebarang hukuman untuk pelakuan cubaan bunuh diri sejak daripada dulu lagi. Ha, bagi dengan dengan Laos, Brunei, Filipina, Myanmar. Jadi, kalau kita lihat kepada kepada negara-negara berkenaan, sudah pasti uh, ianya memberikan impak yang uh, tidak baik uh, kepada pelaku-pelaku uh, ya, ataupun mereka-mereka yang cuba untuk uh, membunuh diri. Uh, cubaan membunuh diri ini sebelum ini sebagai satu kesalahan jenayah, ya. apakah ia bermakna bahawa hukuman ataupun atas ataupun undang-undang yang telah sedia ada selama ini gagal untuk diimplementasikan dalam negara kita. Adakah satu kajian dibuat sama ada ia benar-benar tidak dapat menghalang cubaan-percubaan membunuh diri yang berlaku di negara kita. Sejauh mana sebenarnya di dalam negara kita ini rakyat di dalam negara kita ini faham ataupun mendapat maklumat bahawa cubaan membunuh diri adalah satu daripada kesalahan jenayah. Sebahagian besar daripada masyarakat kita di luar sana tidak memahami undang-undang yang kita ada. Yang akhirnya saya kira kita gagal untuk menurunkan kadar membunuh diri di negara kita. Daripada laporan PDRM menunjukkan bahawa kemurungan adalah salah satu faktor yang paling utama bagaimana cubaan membunuh diri ini berlaku ataupun tingkah laku bunuh diri ini berlaku di dalam negara kita. Apa yang cukup mengkhawatirkan kita apabila kita melihat daripada pelaporan itu melihat kemurungan ataupun tingkah laku bunuh diri ini semakin meningkat di kalangan remaja kita. Di antara umur 13 tahun ke 17 tahun. Ingin saya melontarkan satu persoalan kepada Yang Berhormat Menteri. Atau tidak adakah kemungkinan ditentukan percubaan membunuh diri ini itu yang mana tidak jenayah yang yang mana pula dikatakan jenayah? Kita harus berhati-hati kerana ada sudut-sudut -sud, dalam sudut-sudut agama Islam yang terlibat secara langsung dalam hal ini membunuh diri adalah satu kesalahan besar dalam agama kita iaitu agama Islam. Ha, penjagaan nyawa iaitu uh, fis anaf merupakan satu makasih yang kedua terpenting ha, selepas penjagaan agama dan penjagaan agama iaitu fis ad-din terdapat tiga kategori sebenarnya terdapat tiga kategori sebenarnya yang terlibat iaitu kanak-kanak keduanya orang kurang upaya mental dan mana-mana orang maka tiga kategori yang kita sebut tadi perlu kita segeraikan selesaikan melalui pindaan akta ini pindaan kepada seksyen 305 iaitu persubahatan persubahatan membunuh diri ataupun percubaan bunuh diri kanak-kanak ataupun seorang orang kurang upaya orang kurang upaya mental yang menjadi persoalan kepada kita ialah bagaimana kita nak tentukan kalau ditangkap mereka ini boleh ditangkap atau kalau cuba membunuh diri oleh sama ada mereka ini kalau ditangkap dan dibawa kepada hospital. Ketiga-ketiga kategori ini dibawa kepada hospital psikiatri. Kecerahan mental ini sebenarnya kalau ikut penggantian Section 305 maksudnya ialah seseorang yang kurang upaya yang memahami akibat pelakuan mereka melakukan percubaan bunuh diri dengan sebab kalau kita lihat di bawah perkara 2 Section 305 kurungan 2 cerai yang 1 dan 2 iaitu jika dilihat Uh, dari segi kecelaruan uh, gila, me mental, bermakna kecelaruan mental yang disebut kuasa kepada pegawai intervensi kecelaruan mental sebahagian daripada seorang itu kurang keupayaan untuk memahami uh, akibat daripada melakukan atau cubaan melakukan perbuatan membunuh diri. Jadi agak mengirukan wording yang digunakan dalam seksyen ini. Jadi uh, jadi saya Uh, menyokong uh, pindaan undang-undang uh, yang dibentangkan pindaan pada akta yang dibentangkan pada hari ini. Sekian terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Saya dimaklumkan bahawa Tuan Abun Sui Anjit nombor 4 tadi yang belum bahas dah ada dalam dewan. Sila Yang Berhormat. Terima kasih uh, Tuan Sri Yang di-Pertua. Terima kasih kerana memberi saya peluang sekali lagi untuk berbahas tentang undang-undang yang perlu kita pindah pada hari ini. Pindahan ini melibatkan kita tidak lagi menjenayahkan pihak yang ingin membunuh diri. Jadi ini adalah sesuatu yang sangat baik. Di mana apabila saya mula-mula mengenali apa itu undang-undang suatu ketika dahulu. Di mana orang yang cubaan bunuh diri itu pun menyebabkan saya sempat ter, terkejut, ya, sempat, eh, bagaimana perkara ini boleh berlaku. Jadi itulah uh, pada awal-awalnya setelah kita mula untuk memasuki di dalam uh, uh, bidang undang-undang ataupun fakulti undang-undang. Jadi pada hari ini adalah satu sejarah bagi kita. Saya ingin ucapkan syabas dan tahniah kepada kerajaan kerana telah uh, ...membincangkan ataupun ingin uh, meluluskan... ...yang saya percaya kita akan luluskan pada hari ini... ...iaitu 309 akan ditiadakan. Justru uh, Tan Sri yang dipertua... ...sememangnya untuk menghukum mereka yang ingin bunuh diri ini... ...adalah satu perkara yang umpama jatuh di timpa tangga. Sudahlah mereka mungkin ada masalah keuangan terpaksa pinjam kepada along akhirnya along menekan mereka tidak dapat membayar dan seterusnya uh, jalan pintas adalah uh, mengakhirkan nyawa mereka jadi pindaan yang ingin dibuat ini persoalan saya adalah adakah ini melibatkan uh, retrospektif effect yang ke belakang bagi mereka yang mungkin pernah disabitkan uh, bersalah akibat ingin membunuh diri ini dan juga persoalan yang saya ingin kemukakan kepada kerajaan juga adalah apakah punca-punca ya di sebalik uh, penyebab kes-kes bunuh diri sebelum ini. Bolehkah kerajaan me memberi satu uh, pecahannya ya supaya kita tahu ya mana tahu dengan ilmu ataupun dengan pengetahuan yang ada itu kita boleh mengelakkannya di masa hadapan. Dan seterusnya saya ingin bertanya juga berkaitan tentang a 305 iaitu persubahan. Kalau kita melihat dari segi undang-undang ini, selalunya untuk mengelak daripada sabitkan kesalahan adalah sesuatu di mana kita ada uh, mentally ill. Jadi apabila kita dapat membuktikan kita mentally ill, maknanya kita mungkin terlepas di dalam satu uh, tuduhan apa-apa pun tuduhan jenayah. Jadi yang keduanya apabila seorang itu adalah kanak-kanak dan tidak sepatutnya disabitkan bersalah. Jadi persoalan saya kepada kerajaan adalah bagaimanakah persubahanan ini boleh berlaku sedangkan kanak-kanak ini eh, dia adalah kanak-kanak dan juga orang yang berpenyakit mental ini. Jadi bagaimanakah juga ya uh, kerajaan menyeimbangkan Apabila mengetahui seseorang yang ingin bunuh diri dan akhirnya berjaya bunuh diri dan persubahatan ini kalau dilaksanakan ini nanti bagaimanakah menyeimbangkan keadaan di mana keluarga yang mungkin bersedih dan pada masa yang sama mungkin juga ada laporan polis ada persubahatan sehingga orang itu uh, mati bunuh diri. Jadi ini juga perlu dijelaskan oleh kerajaan. Kalau tidak ini seolah-olah kita cuba lepaskan di bawah 309 pada masa yang sama menyebabkan ahli keluarga yang rasa yang dikatakan bersubahat ini pula dipersalahkan. Jadi kenapa bagaimanakah ini diseimbangkan? Itu persoalan saya. Jadi justru uh, saya sangat uh, menyokong undang-undang ataupun akta yang dibentangkan di hadapan kita ini saya harap persoalan dan uh, keseimbangan yang perlu ini supaya tidak uh, uh, menyebabkan ahli keluarga yang bersedih akan dituduh pula di mahkamah ya kerana mereka yang mungkin dekat dengan orang yang mentally ill dengan izin de ataupun kanak-kanak yang mungkin cuba membunuh diri ini adalah sesuatu yang lebih uh, lebih relevan untuk di dipertanggungjawabkan Sekian saya menyokong. Terima kasih. Terima kasih, Yang Hormat. Sekarang saya ingin menyebutkan Yang Hormat Tuan Safia. <laughs> Haji Muhammad Afandi. Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini zaitun wah torti sini wahaz albalad alamin لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم demi buah tin dan buah zaitun demi gua thur dan demi makkah yang sentiasa mendapat keamanan sesungguhnya aku, aku jadikan manusia itu sebaik-baik kejadian manusia ada akal binatang tidak ada akal sama-sama ada otak dia kita menyokong penuh Uh, pindaan kepada rang undang-undang yang dibentangkan pada hari ini yakni kanun tata, uh, kanun uh, kanun akta kanun kesesaan pindaan nombor 2 2023 kerana uh, orang yang bercita-cita atau berazam untuk bunuh diri disebabkan faktor-faktor tertentu maka pada undang-undang ini dibebaskan dinyahkan sebagai uh, penjenayah dalam uh, kanun yang, uh, kanun uh, uh, jenayah yang baru ni kanun kesejahteraan baru tetapi yang cuba diperangkap cuba ditangkap dan dianggap sebagai penjenayah ada mereka-mereka yang seperti mana yang disebut di dalam uh, kanun seksaan ini yakni Romanai 1 menggantikan Section 305 dengan Section saya bahasa dalam bahasa Inggeris. Abatement of suicide or attempted suicide of child or person who lacks mental capacity. Dan dalam hal ini, penjara maksimumnya adalah 20 tahun. Kemudian menggantikan Seksyen 306 dengan tiga, dengan Section baru, yakni abatement of Suicide or Attempted Suicide, yakni penjaranya tidak melebihi 10 tahun. Maknanya sekarang, yang akan dijatuhkan kesalahan selepas dibuktikan adalah mereka-mereka yang mempengaruhi mereka-mereka yang nak membunuh diri atau mereka yang membunuh, membunuh diri. Ini pembuktian ini bukan satu kerja yang mudah. Cuma kita sekarang ni untuk makluman Tan Sri Datuk Sri yang pertua dalam Islam hukuman kepada mereka yang membunuh diri ini besar sehingga kan uh, dalam banyak fiqh-fiqh Islam pun bila mana ada orang Islam yang bunuh diri sampai banyak mereka yang tidak mensolatkan solat jenazah dia kerana dalam Islam ni tidak boleh kita berputus asa dengan apa yang telah diberikan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita kerana yang menciptakan kita ni Allah Subhanahu Wa Taala dia tahu keupayaan dan kemampuan dia tetapi bila mana mereka tidak berpuas hati dengan apa yang Allah telah jadikan pada dia padahal banyak lagi mereka yang lebih teruk mengalami tekanan ujian daripada itu banyak lagi ramai lagi dan mereka mampu menghadapi ujian tersebut sebab itu saya fikir sekarang ni kerajaan infrastruktur tu kerajaan kena banyak bentangkan sediakan di, dalam negara umpamanya sekarang ni isu doktor pun belum selesai Isu penempatan MO itu belum lagi kita cakap sekretaris. Sekretaris terlalu kecil bilangannya untuk uh, memberi khidmat mereka kepada uh, bakar-bakar pesakit-pesakit mental yang terlalu ramai. Jadi saya fikir ada satu gap. Sebab tu kita daripada awal lagi di sekolah-sekolah, uh, kerana kita dapati, saya tidak nak main racial issue di sini, kita tengok dapati daripada pembacaan kita, daripada news, daripada berita, komuniti yang banyak bunuh diri ini India. Minta maaf lah cakap secara umumnya. Kemudian China, Melayu ni agak kecil sedikit secara relatif berbanding dengan bangsa-bangsa lain. Mungkin kerana agama Islam tu dia menekankan bahawa kalau kamu bunuh diri maka kamu sudah terkeluar. Dari sini fekoh-fekoh banyak mengatakan. sebab tu banyak orang tidak nak mensolatkan mereka yang bunuh diri. Tetapi kita pun ada terima, ada alasan-alasan itu -alasan orang tertentu misal kata dia memang gila. Ah ha, tu gila memang bab lain. Gila ini dia dia ada ada ada, ada khusus untuk dia. Dia tidak boleh jatuhkan hukuman seperti mana orang yang tidak gila. Tetapi dia hanya gila selepas dia menghadapi masalah. Ini banyak. Macam kita dulu satu ketika tu, masa saham melonjak-lanjak, banyak kawan-kawan saja dikaya-kaya, beli Porsche, beli macam-macam. Tiba-tiba saham jatuh merudum. Banyak sampai tak boleh tidur dua bulan tak boleh tidur. Dia gila sebab saham jatuh. Dia gila kerana bisnes dia tak menjadi ataupun dia gila kerana kerana dia putus cinta. Bahkan bunuh diri kerana ada putus cinta. Ada seorang anak seorang doktor pakar kulit terkenal dalam negara. Sebuah kemewahan dia ada. Tapi kerana dia dia cinta dia tidak diterima oleh kekasih dia, maka dia bunuh ambil Peluang ambil kesempatan untuk bunuh diri. Sebab tu kita sekarang ni di sekolah-sekolah lagi kita mesti melatih anak-anak kita, anak Malaysia kita, tak kira lah bangsa apa, agama apa, supaya mereka tidak menjadikan bunuh diri sebagai satu penyelesaian. Menjadi bunuh diri sebagai satu tabu. Sama ada kalau dalam Islam tu kemas sikit dia punya ajaran dia. Untuk rakan-rakan kita daripada agama lain, bangsa lain, itu, kalau boleh kita menggunakan subjek-subjek uh, uh, moral ni supaya melihat sebagai tabu yang sangat besar bunuh diri. Ha? Kerana yang malunya keluarga. Sebab itu kita kadang-kadang Tuan Seri Betul Saya hari itu saya dah meletup isu saya Bila mana saya bertanya pada Wabi Fadlina Tentang filem Korea ni Kerana kalau kita kaji filem Korea Memang dia diminati oleh anak muda kita Bukan di Malaysia saja Semua tempat Filem Korea ni sangat popular Kan tambah pula dia bukan filem Dia drama bersiri Makna keterikatan penonton dengan drama ni Sampai 3 minggu, 4 minggu kalau yang lama lagi, Sampai mari. Jadi dia terpengaruh, mudah terpengaruh kerana dia sentiasa mengikuti sampai berminggu-minggu. Dan kita lihat dalam filem Korea yang saya tak tengok selalu ada masa saya tengoklah. Ada masa tengok. Kalau kita tengok filem Korea umpamanya, penyelesaian kepada kegagalan ni bunuh diri. Kerana berapa bukti dah, berapa presiden dia? Berapa orang presiden dia? Selepas Selepas tidak lagi menjadi presiden dan dia dapat dia ada isu-isu bersangkutan dengan rasuah dan sebagainya. Dua tiga presiden sudah mengambil ambil jalan bunuh diri. Terjun daripada gunung dan sebagainya. Jadi seolah-olah di negara-negara tertentu, bunuh diri ini sebagai satu satu penyesaian kepada kegagalan. Tetapi kita Islam, sepat, dalam Islam kita kegagalan itu mesti dilihat kepada ini ujian daripada Allah SWT. Karena banyak orang tansir betul, saya tak nak sebut nama orang hebat-hebat di Malaysia. Bila dia satu ketika dia dah kelap-kelap ratusan juta, kemudian bisnes dia jatuh, dia pun ambil keputusan nak bunuh diri. Tapi oleh kerana ustaz-ustaz atau nasihat ini, dan dia mengambil keputusan menarik balik untuk bunuh diri, dan dia menjadi seorang yang usahawan. Nama dia kita jangan sebutlah. Dia ambil keputusan, dan dia menjadi seorang usahawan yang berjaya. Dan insya Allah banyak dia beri uh, syarahan-syarahan untuk menguatkan kembali semangat. Karena kita di zaman satu-satu kisah yang sangat penting. Oh, satu sikit saja, Sri. Uh, umpamanya dalam kisah Nabi-Nabi kita, sama dalam agama Kristian, agama Yahudi, agama Islam, dia ada satu kisah Nabi-Nabi Ayub. Nabi Ayub AS diberi Allah SWT, handsome duduk kat dia, kaya duduk kat dia, keluarga ramai duduk kat dia, Ha, isteri ramai pun duduk kat dia. Masa tu boleh isteri ramai lah masa tu kan. Dia ramai duduk kat dia. Tiba-tiba Allah SWT tarik satu demi satu. Pertama, dia jatuh kena sakit penyakit kulit. Penyakit kulit Umat. yang tidak boleh diubati. Masa, satu minit je. Dia tak boleh diubati. Isteri dia lari tinggalkan dia. Anak-anak tinggalkan dia. Dia jatuh papa ke dana. Tetapi kerana berkat kesabaran dia berpuluh tahun dengan dengan contoh untuk ditunjukkan kepada manusia selepasnya dia bangkit dan Allah kembalikan semula kehebatan dia tu maknanya bila dia sabar dalam tempoh 20 tahun dia dipulih kembali semua isteri pun yang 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 bercita-cita nak tinggal dia tu sempat duduk bersama dia dan dia mempunyai anak yang ramai kembali dia ada kekayaan balik dan kuasa jadi yang penting sekarang ini... untuk kajian tolonglah dalam silibus dimasukkan silibus supaya daripada anak-anak lagi ditekankan betapa besarnya tabu bunuh diri dan betapa besarnya kesan bunuh diri kepada keluarga yang masih ada. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Berhormat. Masa pada sesi pagi pun dah habis. Jam dah pukul 1 Yang Berhormat. Kalian ahli-ahli Yang Berhormat, masyarakat ditangguh dan akan disambung semula jam 2.30 tengah hari nanti. Terima kasih. Thank you. Baik, perbahasan-perbahasan di Dewan Negara akan ditangguhkan ketika ini akan disambung pada jam 2.30 minit pada petang ini dan juga akan diteruskan di seduran berita RTM dan juga anda boleh tonton kami di pautan yang kami sediakan kepada anda dan lebih mudah untuk anda muat turun aplikasi RTM Klik di telefon pintar anda. Sekian sahaja akan bawakan kepada anda langsung dari Parlimen dan insya Allah kita akan bertemu pada esok untuk langsung dari bermula jam 10 pagi di TV1 dan seterusnya di seduran berita RTM. Assalamualaikum, Malaysia Madani, tekad paduan penuhi harapan.